Saya tak mau cakap banyak. Saya hanya cakap tentang statistik saja. Pertama, dia tuduh kita anti-Islam. Kerajaan negeri Pulau Pinang anti-Islam. Saya nak beritahu tuan-tuan puan masyarakat. Pada tahun 2008, tahun terakhir kawan baik saya jadi ketua menteri. Kau suku lah kawan baik saya. Tahun terakhir beliau, beliau, jadi Perdana Menteri, beliau ketua menteri, beliau perutukan 12.5 juta untuk hal ehwal Islam. Tahun 2009, tahun pertama Pakatan Rakyat memerintah, kita telah peruntukkan 20.5 juta. Yeah. Tahun ini, tahun 2010, semua pun ada kekangan kewangan dan krisis global ekonomi. Kita naik lagi kepada 24.3 juta. Pertama, tuan-tuan dan puan-puan, -tuan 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 -tuan, kita sudah tambah hampir sekali ganda daripada apa yang diperuntukkan oleh kawan baik saya. Macam itu anti-Islam, ya? ya. Kalau naik peruntukkan anti-Islam, masa UMNO Barisan Nasional pemerintah berikan kurang, macam mana pula? Itu saya rasa sudah jadi jahil, loh. anti melayu macam mana anti Melayu? Oh dia cakap you robohkan itu gerai-gerai orang Melayu. Kita tunjuk statistik. Di Pulau Pinang, kawasan pulau. Yang diroboh Melayu 30%. Di seberang yang diroboh Melayu 18%. Di seberang daripada 39 gerai yang kita terpaksa ambil tindakan hanya tujuh sahaja Melayu. Kalau tengok statistik, kerajaan negeri Pulau Pinang bukan anti Melayu, anti bukan Melayu. Itu sebab gerakan sudah pantai sama kita anti bukan Melayu. Tengok amno pantai kita anti Melayu, gerakan pula pantai kita anti bukan Melayu. Kita tak anti siapa-siapa. Kita hanya tegakkan undang-undang saja. Apa itu apa salahnya kalau halang jalan kita mesti ambil tindakan. Dan yang baru yang dia gembah gembokan dekat surat khabar. Do re mi ba, do re mi bis ba. Mengapa kita ambil tindakan dekat tepi pantai? Kita minta tolonglah pindah kerana do re mi bis ba kuat atas ku. Betul, buat atas pokok. Kalau orang cakap di Malaysia tak ada orang duduk atas pokok, pergilah. Tengok Tanjung Bunga Pulau Pinang pula, pula, ada orang duduk atas pokok. <silence> Itu yang bahaya kita takut keselamatan orang awam kalau dia tumbang jatuh macam mana. Itu sebab kita minta dia rayu dia begitu lama sampai menteri pelancongan dulu Dato Asrina pun ada tulis surat minta kita ambil tindakan. Iqbal pun tahan. Rayu-rayu, bagi tapak autoriti, dia pun tak mau pergi, apa boleh buat. Demi keselamatan awam, kita ambil tindakan. Ada salah tak? Nanti orang mati, dia akan salahkan kita pula. So itu sebab, ini bukan isu perkawaman, itu isu penguatkuasaan, isu pentadbiran. Itu sebab sudah tak ada modal lagi. Dia bantai saja sampai isu. Amno ha, hari itu Pantai kerajaan negeri Pulau Pinang Kerana tim kuateng sifat diketuk Tak benarkan orang awam Masuk pejabatnya secara suka hati Pejabat ketua menteri Ada dokumen-dokumen sulit Mana boleh masuk sesuka hati Mesti daftar Mesti tunjukkan sebab Biasalah macam pejabat Perdana Menteri pun serupa juga Yalah. Tapi dia ada skena Sesiapa pun tak boleh masuk sesuka hati Saya nak tanya Anu Kalau Jabatan Perdana Menteri Boleh masuk sesuka hati Baru saya akan benarkan orang masuk sesuka hati Jabatan Ketua Menteri <Glamban> Saya minta makaitanya ikat sikit Jabatan Perdana Menteri Tak boleh masuk sesuka hati Kecuali Saya rasa lah Minta scholarship, minta scholarship. So itulah tengok Dia punya tumahan Dia punya fina Kontrak tender kepada orang Melayu Kelas F kita bagi semua Kelas F orang Melayu kita buat tender terbuka Dulu Kelas F protector dia cakap Tak boleh dapat kontrak Mesti orang KL atau orang ada kabel politik Kuat pun dia sahaja boleh dapat Kita cakap itu sudah lepas Kita buat tender terbuka dan tender terbuka di kalangan orang Melayu tapi untuk yang secara terbuka untuk semua orang kita nak lihat sejauh mana kejayaan dan daya saing kontraktor lain dan dalam 2 tahun amat menghairankan untuk kita dan saya rasa untuk Amnon juga dalam 2 tahun ini yang kita bagi kontrak 2.3 di mana tender terbuka dengan semua kontraktor tanpa kira bangsa Melayu punya kontraktor dapat 2.3 Itulah statistik Angka yang tidak boleh tipu punya. Ini menunjukkan apa Bahawa kontraktor Melayu Memang dapat berdaya saing Tak perlu gantung pada UMNO Kalau berdaya saing Mereka boleh sampai ke pentas antarabangsa Dan itulah yang kerajaan negeri Pulau Pinang Cuba buat Kita percaya Dasar yang menentukan kejayaan Sesuatu bangsa atau sesuatu individu Tengoklah contoh China pada tahun 60-an Cina dianggap pesakit ekonomi benua Asia Rakyatnya dianggap paling mundur dan miskin Mengapa? Bukan rakyat malas Tapi dasar salah Masa itu semua ada makan ikut satu periuk nasi Dasar satu periuk nasi Apa makna satu periuk nasi? Iaitu tanpa kira anda kerja 8 jam, 8 minit semua dapat satu mangkuk nasi Dasar macam ni Siapa nak kerja nak, nak, nak rajin kerja Saya pun kalau boleh pun nak tidur Kerana pasti dapat semangkuk nasi Itulah negara China masa itu mundur Tetapi bila dasar berubah Berubah mengikut dasar liberasi Bergantung kepada kemampuan seseorang individu Tengok negara China sekarang Daripada pesakit ekonomi penuh isyam sekarang telah menjadi ekonomi kedua besar di dunia.